Selamat pagi, rekan-rekan. Baik, hari ini saya ada di kebun. Baik, apa yang dapat saya perhatikan ialah beberapa pokok limau madu cukun yang saya beli di nursery, harganya dalam RM10 sepokok, dan saya tanam dalam 6 pokok saja. Tapi kesemua pokok limau madu ini memang senang untuk dijaga, tidak perlu siram selalu, tidak perlu banyak membaja, dan jauh lebih mudah jika kita banding dengan cara menanam durian ini. Limau madu ini dia tak memilih sangat kawasan tanah, dia boleh ditanam di banyak kawasan dan buahnya memang lebat. Dulu saya pernah tanam di kebun lama saya, dan boleh tahan sehingga 20 tahun, usia boleh tahan sehingga 20 tahun, dan inilah pokok yang saya baru tanam dalam 6 bulan. Lihatlah keadaan yang cepat berpucuk hijau, dan memang senang, mungkin dalam usia 3 tahun sudah boleh mengambil sedikit buah. Ini saja perkongsian berkaitan dengan hobi bertani.